Okay, let's go. Jantina Angel tuh. Hai semua. Hari ini kita orang ada post grad party dan kita orang sekalikan juga dengan farewell party. So now with me ada balloons. Sekejap, I tunjuk. Congratulations. Ni adalah helium balloons. Semalam Nana buat surprise untuk kita orang. Wow, so sweet. Nana so sweet. Also have this cake. Also by Nanat. Okay, saya korang kata tak suka lagi macam kita plan. Okay, sekarang Nanat nak ayah sikit ni. Nak cocok Polaroid. Okay, Nanat nak cocok Polaroid. Okay, let's go. Okay, ni kek yang Nanat hias. Tengok tu. Ni gambar grad kita orang. Wah, oh, so sweet. Nanat so sweet. Nur Shazwina binti Mahashim. Nabila binti Sulaiman. Nadia binti Nazri. Thank you. Okay, that's all for today. Hello Uni, dia tak hantar regalia lagi. Hantar. Uni, touch je. Apa benda tu? Rosak pun awak. Cover ke? Jom. Ambil. Ya! Nak nyanyi apa ni? Tak tahu. Happy graduation! Happy graduation! Happy graduation to us! Oh yeah! Happy graduation! Woo! Congratulations, korang! Congrats! Ego. Wow, dia pun lautan balloons. Eh, korang, sekejap lagi nak ambil gambar macam ni boleh tak? Macam yang Jisoo ambil tu. Nak tiup lagi? Tak pernah rasa. Tak pernah rasa. Dekat this cake. Kenapa dia rasa cake salah semua? Cake semua. Oh, cake gula hangus. Bismillahirrahmanirrahim. Cake salah semua. Ni saya mahu beri kepada korang. Wah! Thank you, Erin.
Look at this, guys. Look at what I got from Erin. This is for Sephora, guys. Oh my god. What is it? Oh my god. Boleh jadi bantal dia. I know. You nak sambung tadi so I bring me with you. Okay, cerita tengok pula. Tu bag makeup. Ha ni ha. Ipo. Okay, tak tahu je bag makeup I dah rosak. The shirt day 3 with Martina. Kita buat apa hari ni? Kita photo shoot kali ke berapa ni? 3 eh. Dah 3 dah. Wah! Bodoh. Nampak daun. Nampak daun rumput tu. Wah, cantik ke Mina? Wow! Wow, sis! Oh my god. Nampak floss tu awesome. Wow. Ini Nabila. Wow, Nabila menari gitu. Wow, kain kembang-kembang. Wah, cantik dia. Oh, cantik lah angle tu. Angle tu rasa. Oh, dah bawah dah tu. Tapi asyik baik tak bawah sini. Uyo, ni yang borak-borak tu kan. Di depan je tak ada kerumah ketak. Borak-borak tu. Nanti. Press subscribe. And like this video. And share. And don't forget to on your notification. Yay, bye! Bye! Bila makan berlakon. Awal eh, sabar. Yeah. Oh, lembab. Nabi dah lembab tu cepat. Balik. Kata Erin cakap dia cepat. Kita kena menipu. Jatuh Erin.